Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman semuanya? Semoga kabarnya sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dipermudah segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Ketemu lagi dengan saya Rahmat di channel Rahmat Pon Channel, channelnya orang Kota Pontianak atau Bandar Pontianak ya. Salam serumpun, salam persaudaraan guys. Di video kali ini guys, ini juga menarik untuk kita sama-sama tengok guys ya, bahwa di sini dikatakan Kuala Lumpur ya, bandar pintar kedua terbaik di ASEAN guys ya. Wah, seperti apakah penjelasan dalam video ini? Tentu saya pun penasaran melihatnya guys ya. Adakah misalnya Jakarta juga termasuk salah satu bandar mungkin yang terbaik juga di ASEAN guys ya, ataukah di bawah daripada Kuala Lumpur? Tentu ini pun makin penasaran untuk sama-sama kita tengok videonya. Oke, buat korang semua mungkin yang belum support channel ini, bolehlah kiranya untuk support channel ini, subscribe, like, dan komentar guys ya. Nanti di akhir video boleh korang komentar, mungkin ada masukan atau apa, komen saja di bawah guys ya. Jadi di sini daripada channelnya Masri Muhammad guys ya, nanti korang boleh tonton video originalnya, boleh korang support juga daripada channelnya Bang Masri Muhammad. Oke, tidak berbuang masa, jom kita tengok videonya. Jom. Oke, Malaysiaku. Masri Muhammad Channel. Wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat kembali ke wabarakatuh. channel saya Masri Muhammad dalam siri Malaysiaku episod yang ke-39 Okey, kali yang 39 ini. Semoga negara kita Malaysia sentiasa dirahmati dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Okey. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu telah meramalkan bahawa 2/3 daripada penduduk dunia akan tinggal di bandar-bandar menjelang tahun 2050. Okey. Jadi peningkatan dari segi bilangan penduduk ini akan menyebabkan masalah seperti kesesakan lalu lintas, pencemaran, penggunaan sumber tenaga yang tinggi dan perkhidmatan pengurusan bandar yang kurang efisien. Manakala antara cabaran-cabaran yang dihadapi di dalam pengurusan bandar di masa-masa akan datang termasuklah perubahan iklim, kesihatan, pendidikan, kekurangan sumber pengangkutan dan juga alam sekitar yang lestari. Dalam konteks global, konsep bandar pintar ataupun smart city telah digunakan sebagai salah satu pendekatan untuk menyelesaikan isu-isu perbandaran seperti yang telah disebutkan tadi. Jadi di Malaysia sendiri ada satu rangka kerja Bandar Pintar Malaysia yang telah dilancarkan pada tahun 2018 dengan objektif utamanya untuk menjadikan bandar-bandar di Malaysia ini lebih mapan dan berdaya saing dengan menggunakan teknologi terkini dalam pengurusan bandar dan pemerkasaan infrastrukturnya. Apakah yang dimaksudkan dengan bandar pintar ini? Jadi bandar pintar ini secara mudahnya boleh ditakrifkan sebagai bandar yang menggunakan teknologi ICT serta kemajuan teknologi dan inovasi untuk menangani isu-isu bandar. Jadi dalam konteks kita di Malaysia ada 7 komponen utama bandar pintar ini, iaitu ekonomi, kehidupan, alam sekitar, warga kota, tata kelola, mobility dan infrastruktur. Dengan kata-kata lain, ianya adalah bandar yang memanfaatkan teknologi digital untuk memenuhi keperluan penduduknya. Jadi antara ciri-ciri penting bandar pintar ini termasuklah yang pertama, pengangkutan awam yang lengkap, yang kedua, menyediakan capaian internet terbaik, yang ketiga, mempunyai ciri-ciri kelestarian alam sekitar, yang keempat, kemudahan awam yang lengkap, yang kelima, memiliki pusat R&D, dan yang keenam, ditadbir secara efisien
dan baik. Okey. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, dalam aspek ini kalau kita lihat Kuala Lumpur merupakan bandar peneraju di dalam pembangunan bandar pintar ini di Malaysia sekarang ini. Persoalannya sekarang ini ialah bagaimana kedudukan ataupun prestasi Kuala Lumpur di dalam inisiatif bandar pintar ini, baik di peringkat ASEAN maupun global. Dan inilah persoalan dan juga maklumat yang ingin saya kongsi dan bahas di dalam video kali ini. Untuk tujuan ini saya akan menggunakan satu indeks yang dipanggil Smart City Index yang dikeluarkan oleh The Institute Management Development yang berpengkalan di Switzerland. Okey, 2025 ya, terbaru. Bandar Pintar 2025 bagi rantau Asia Tenggara yang dipaparkan di sini mendedahkan perbezaan yang ketara di dalam kemajuan inisiatif bandar pintar di seluruh rantau ini. Maklumat di paparan ini menunjukkan Kuala Lumpur menduduki tempat kedua di Asia Tenggara dan ke-65 di peringkat global, yang mana menunjukkan kemajuan yang sangat ketara dalam inisiatif pembangunan bandar pintarnya, terutama sekali pelaksanaan teknologi untuk meningkatkan kualiti kehidupan warga kota. Oke, ini juga informasi yang sangat menarik guys ya. Bahwa di sini ya kalau untuk negara ya ataupun indeks dalam ranking seluruh negara ya, artinya bandar-bandar, yaitu ranking yang ke-65 guys ya, Kuala Lumpur. Sedangkan kalau kita tengok di bawahnya itu Bangkok ya, 86, ranking 86. Yang ke bawahnya lagi 88 ya, Hanoi ya. 101-nya ya Ho Chi Minh City ya. Dan yang 103 yaitu daripada Jakarta guys. Jadi Jakarta ini masuk kepada ranking yang 103 yaitu daripada seluruh dunia guys ya, bahwa seperti itu ya. Jadi kalau kita lihat Medan ya 113 ya, 114-nya Makassar, 125-nya Manila. Tetapi yang kerennya menurut saya guys ya, kalau dalam ranking ASEAN ya, bahwa Malaysia ini dalam urutan yang kedua guys ya, terbaik ASEAN. Masya Allah, terbaik ya. Artinya ini juga menjadi gambaran penting guys ya, buat mungkin buat Indonesia juga, buat Jakarta khususnya. Kalau Jakarta itu 103 ya, berarti ada berapa itu selisihnya, 65 ke 103. Berarti lumayan jauh juga guys ya, kalau dalam segi bandar pintar se negara guys ya, bahwa seperti itu ya, global lah ya. Tapi kalau kita tengok dari ASEAN itu, wah ini Jakarta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ke-6 guys ya, Jakarta itu dalam urutan yang ke-6 terbaik di ASEAN ya. Semoga juga ini Jakarta ini juga menjadi bisa naik ranking juga nih, seperti apa yang dilakukan ataupun dihasilkan daripada Malaysia ya, Kuala Lumpur, yaitu 6 yang ke ranking kedua. Wow, terbaik juga guys ya. Oke, ini menarik juga untuk kita bahas. Kita next ya. Singapura mendahului Senarai di peringkat ASEAN dan berada di tangga ke-9 dunia. 9 dunia. Bangkok dan Hanoi masing-masing berada di kedudukan ke-86 dan 88 ranking dunia. Ibu kota Indonesia pula, Jakarta berada di kedudukan ke-103 dan manakala Manila pula di tangga ke-125 dunia, 125. Menunjukkan masih terdapat ruang yang besar untuk pertumbuhan dalam inisiatif bandar pintarnya. Kemudian itu kalau kita lihat ranking yang sama untuk tahun 2024 yang lalu, tahun lalu ya, Kuala Lumpur berada di ranking yang ke-73 tingkat dunia. Bermakna pada tahun ini kita ada peningkatan 8 anak tangga di kedudukan 65 dunia. Kalau Jakarta masih tetap ya guys, 103 ya pada tahun 2024 ya, yaitu dalam ranking dunia ya 103. Sedangkan 2025 sama ya. Tetapi yang kerennya adalah Malaysia guys. Ya dari ranking yang bisa menjadi ranking yang ada 8 anak tangga yang naik ya.
Terbaik ya, Masya Allah, terbaik ya Kuala Lumpur guys. 25 ini sebenarnya mengukur inisiatif bandar pintar di kalangan 142 bandar-bandar utama di seluruh dunia dengan 5 kategori utama, iaitu kesihatan dan keselamatan, mobility, aktiviti, peluang ekonomi dan juga tadbir urus ataupun governance. Jadi elok juga kalau kita dapat lihat sebahagian daripada pencapaian Kuala Lumpur di dalam beberapa aspek kategori yang telah disebutkan tadi. Pertamanya kita lihat public transport ataupun pengangkutan awam. Paparan ini untuk tahun 2024 yang dikeluarkan oleh Royal Rankings menunjukkan bahawa Kuala Lumpur berada di tangga ke-23 terbaik dunia di dalam sistem pengangkutan awamnya, mengatasi bandar-bandar terkenal seperti Washington DC, Istanbul, Beijing, Dubai, malah Jakarta ataupun Bangkok. Di bawah Jakarta. Yang masih kedua, di bawah. Dari aspek keselamatan, maklumat yang dikeluarkan oleh World Population Review seperti yang saya paparkan di sini menunjukkan bahawa Kuala Lumpur berada di tangga ke-10 paling selamat di Asia, hanya di belakang Singapura di peringkat Asia Tenggara. Yang ketiganya dari segi kualiti udara ataupun dari segi kebersihan udara yang diukur menggunakan pollution index yang dikeluarkan oleh agensi Nambio. Dalam tahun 2024 yang lalu, dengan skor 65.4, Kuala Lumpur berada di tangga yang ketiga sebagai bandar yang kualiti udaranya paling baik di rantau Asia Tenggara. Jadi secara keseluruhannya, menurut laporan daripada Oxford Economics Global Cities Index 2024 yang menilai 1,000 bandar di seluruh dunia berdasarkan kepada 5 kategori, iaitu ekonomi, sumber manusia, kualiti hidup, alam sekitar dan tadbir urus. Kuala Lumpur menduduki di tangga kedua di ASEAN, di belakang Singapura dan ke-145 indeks terbaik di dunia. Jakarta masih di bawah guys ya. Dan kawan-kawan terbaik semua sebagai rumusannya, kita mengakui memang ada banyak kejayaan telah dicapai oleh Kuala Lumpur di dalam inisiatif bandar pintar seperti yang telah dipaparkan tadi. Cuma kita berharap pembangunan bandar pintar di masa-masa yang akan datang bukan sahaja di Kuala Lumpur tetapi di bandar-bandar yang lain di Malaysia tidak tertumpu hanya kepada teknologi semata-mata, tetapi seharusnya tidak meminggirkan kepentingan rakyat dan juga warga bandar yang terlibat. Penglibatan, kerjasama dan peranan rakyat jangan diabaikan. Jadi konsep berpusatkan rakyat ataupun people centric yang melibatkan pembangunan warga kota sebagai insan pintar yang bertunjangkan ihsan mestilah diterapkan di masa-masa yang akan datang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan segala urusan kita, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekiranya sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua suka dengan video saya kali ini, jangan lupa untuk like dan share video ini. Mudah-mudahan ianya dapat ditonton oleh lebih ramai lagi rakan-rakan kita di luar sana. Itu tadi ya informasi yang sangat keren untuk kita sama-sama bahas di video kali ini guys ya. Bahwa kalau dari ASEAN itu ya guys ya, ternyata Malaysia ini yaitu ranking ke-2 guys di ASEAN. Wow, terbaik juga guys ya, bahwa masih mengalahkan Jakarta segala macam, Hanoi di bawahnya guys ya. Dan ini juga menjadi pembelajaran juga guys ya buat mungkin kota-kota ataupun bandar-bandar lainnya, terutama ASEAN lah guys ya, bisa mencontoh daripada Malaysia yang memang terbaik. Yang kedua ASEAN ya, yaitu pertama adalah Singapura guys ya. Oke guys, mungkin itu dulu lah video hari ini. Semoga video ini bermanfaat buat kita semua ya. Bagaimana pandangan teman-teman semuanya, komen saja boleh di kolom komentar. Mungkin yang belum support daripada channelnya Abang Masri Muhammad, nanti linknya saya sertakan di deskripsi di bawah guys ya. Boleh korang tonton video originalnya dan boleh juga support daripada channel Abang tersebut guys. Mungkin itu dulu video hari ini. Bertemu lagi di video selanjutnya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.